thank you i samadhi aspirasi dan kini kita dalam uh, rancangan alfa ada uh, kita bersama-sama dengan tetamu yang kita bawakan ke konti hari ini salamualaikum dan juga selamat pagi Nadia ucapkan kepada uh, puan Zuhaira Nadia Zukipli yang merupakan pensyarah kanan fakulti undang-undang Universiti Teknologi MARA UiTM selamat pagi, selamat pagi. Uh, saya nak panggil Nadia. apa puan puan Zuhairah uh, Buat Zuhairah lah kalau tak kita confuse nama kita sama ah, Sebab Zuhairah Nadia Zulkifli kan Kita uh -uh. kat sini Umi Nadia Abdul Hamid kan Adi okay. Nadia Nadia eh Alright. Okay jadi uh, kita nak bercakap mengenai Taska dan ibu bapa mm -hmm. Sinergi dalam keselamatan kanak-kanak kan uh -huh. Sebab kadang-kadang ini juga merupakan sesuatu yang Agak merungsingkan bagi ibu bapa kan okay, Bila banyak kadang-kadang perkara-perkara Ataupun tragedi tragedi tak diingini Berlaku pada anak-anak yang ditinggalkan betul. Ketika ibu bapa mencari rezeki Tapi kadang-kadang tak ada pilihan Sebab kita memang kena pergi kita taska. Dan kalau hmm. boleh kalau sebagai ibu bapa sendirilah Azuhai puan Zuhaira eh kita pastinya menyelidik dulu taska tu bagaimana barulah kita letakkan anak kita. Tapi kadang-kadang walaupun kita dah uh, dah dah pastikan kita memilih taska yang terbaik mengikut kemampuan kita ada juga berlaku makan sesuatu yang me, kata orang tu apa uh, mengundang uh, sesuatu tragedilah dalam uh, dari segi keselamatan anak-anak kan. Okey jadi uh, untuk pagi ini kan apakah agaknya langkah-langkah yang perlu di bil oleh ibu bapa dan juga pihak taska sendiri dalam memastikan keselamatan dan kesejahteraan anak-anak mengikut ha ah, peruntukan yang ditetapkan dalam ak tak kanak-kanak. Mungkin Puan Zuhaira boleh jelaskan silakan. Okey, baik. Uh, pertama sekali saya nak mengucapkan Assalamualaikum lah kepada so, uh, buat DJ Nadia yang nama kita sama ni. Yeah, Okey dan alam juga selamat pagi kepada semua warga National FM mm -hmm. dan juga para pendengar National FM. Ah mm -hmm. uh, pertamanya terima kasih di atas jemputan yang diberikan lah. ya. Saya sangat menghargai jemputan mm -hmm. ini yeah. dan mungkin kita boleh berkongsi sedikit ilmu lah soal mm -hmm. uh, topik kita pada hari ini iaitu okay. sinergi taska dan ibu bapa kan. Mm -hmm. Okey yang mana membawa ke pada kepentingan ke keselamatan dan kesejahteraan kanak-kanak ni. Mm -hmm. Okey, tapi jujurnya sebelum uh, uh, kita melangkah kepada soalan yang DJ Nadia bagi tadi. Yeah. Okey, boleh ke kalau saya buat sedikit introduction boleh. Uh, untuk memperkenalkan dan membuatkan penonton faham yeah. uh, apakah itu sebenarnya taska sebab kadang-kadang uh, untuk ibu bapa muda, okey yang baru berkahwin, anak pertama, mereka ada kekeliruan sikit bila Taskar, tadika, uh, taska tadi pusat bimbingan macam-macam asuhan, eh? asuhan, asuhan. Uh. kan? macam-macam terma kan? Okey, so pertamanya sekali saya kena Uh, bagi definisi sikit lah apakah itu uh, taska ataupun asuhan uh, Okey taska ni actually adalah taman asuhan kanak-kanak. Dia berbeza dengan tadika. Mm -hmm. Tadika tu taman didikan kanak-kanak. Ah, Okey, kena nyeta uh, tadika. Ha uh, tadika. Jadi untuk taska ni ibu bapa kena faham uh, yang mana kalau kita ada bayi terutamanya yang 4 tahun ke bawah sehingga uh, maknanya daripada bayi sehingga umur 4 tahun mm -hmm. uh, tempatnya kalau kita uh, nak pergi bekerja kita nak minta orang jaga kita akan letakkan di taska. Yeah. Okey. Dan DJ Nadia tahu tak yang sebenarnya taskar tu ada empat kategori Oh, saya tahu taska, tapi oh. saya tak tahu kategori tu ada empat Ah, ah okey. So hari ni saya akan cuba jelaskan sikitlah. Lah. Yeah. Okey, yang pertama kita ada taska institusi. Mm -hmm. So uh, taska institusi ni yang mana uh, taska tu dibina mm -hmm. di dalam di dalam sebuah premis mm -hmm. khas untuk dijadikan sebagai taska dan kapasiti uh, uh, apa kanak-kanak yang diambil tu mungkin lebih banyak berbanding taska yang lain. Okay. Contohnya lebih daripada 10 kanak-kanaklah. Mm -hmm. Okey, and then kita ada juga taska rumah. Mm -hmm. Taska rumah ni jangan kita Orang kata pandang enteng, dia tak semestinya tidak berdaftar. Mm -hmm. Okey tapi dia kategori rumahlah taskar rumah. Okey yang mana uh, pengoperasi pengoperasian dia tu okey mungkin kurang sikitlah kapasiti kanak-kanak yang akan dijaga contohnya bawah daripada 10 orang. Okey and then kita ada juga taskar komuniti yang mana mungkin uh, atas inisiatif kerajaan Okey dan juga um, masyarakat setempat komuniti itu sendiri dia mencadangkan untuk adakan taska apa komuniti ini untuk kata uh, pendapatan golongan berpendapatan rendah mm -hmm. saya terasa sesak pagi ni. <tok yazar> Okey. Jadi uh, supaya mereka juga mampu menghantar anak-anak mereka hmm. uh, untuk pergi ke taska sebab ibu bapa kan bekerja kan. Jadi yeah. of course mereka ada kekangan lah untuk memikirkan siapa yang perlu jaga anak-anak. Jadi taska komuniti ini ada untuk mereka. Okey dan terakhir sekali taskar tempat kerja. Sini ah, ada tak? Sini ah. rasanya ada tapi terhad juga sebab uh. orang RTM ni besar uh -huh. uh, tapi ada taskar untuk orang RTM tapi terhad juga lah mengikut kapasiti uh, yang. Betul. Dia, uh -huh. dia ada syarikat-syarikat yang uh, memberikan servis ni menyediakan uh -huh. taskar uh, tempat kerja ni. Uh -huh. Okey even UITM sendiri pun ada. Uh -huh. Okey tapi macam yang DJ Nadia kata tadilah tempat dia sangat limited yeah. ataupun terhad. Uh -huh. Jadi aa. Um, lama kelamaan pekerja-pekerja uh, lain Staff lain mungkin terpaksa juga uh, yeah. untuk uh, menyelidiklah mana-mana lagi tasca so, yang ada. Ha -ha, oh. Betul. Uh, okey, and then alright, sekarang boleh ke kita masuk ke langkah-langkah? Ya, yeah, boleh silakan. Okey, so jadi seterusnya barulah kita boleh bincangkan apakah langkah-langkah yang perlu diambil oleh ibu bapa dan taska hmm. untuk memastikan keselamatan dan kesejahteraan kanak-kanak ke ni mengikut peruntukan yang ditetapkan dalam apa tadi? Akta Kanak-kanak, hmm. okey, ataupun nama penuh dia Akta Kanak-kanak 2001 eh di Ok, aku kanak-kanak 2001 eh Betul mm Hmm Okey. So um pentinglah sebenarnya ya untuk ibu bapa dan juga pihak taska untuk uh, cakna sedikit tentang undang-undang apa yang uh, menyelia taska ni. Mm -hmm. Okey sebab bila kita nak mencapai uh, peruntukan dalam Akta Kanak-kanak tu, okey um kita kena comply uh, dengan akta-akta uh, ataupun perundangan lain mm -hmm. yang uh, menyelia taska juga. Dia bukan Akta Kanak-kanak sahaja. Okey uh, kita ada contohnya Akta Taska 1984. Okey, tujuan akta taska ni uh, di ada di apa digubal ataupun diadakan untuk mengawasi pendaftaran, pengoperasian uh, taska tersebut dan demo kepada operasi. Okey, dan yang kedua kita ada juga peraturan-peraturan taska. Mm -hmm. Okey, 2012 yang mana peraturan ini memperin, memperincikan lagi keperluan dan piawaian yang perlu dipatuhi oleh taska. Maknanya akta tadi adalah akta induk akta taska mm -hmm. tapi di general je, uh, di original dia. Mm -hmm. Tapi uh, peraturan-peraturan taska 2012 ni dia lebih terperinci ya eh? uh -huh. um, untuk apa untuk um, untuk Uh, orang kata memperincikan lagilah keperluan kanak-kanak ni keselamatan dia bagaimana dijaga uh, apa langkah langkah yang patut dia ambil oleh pihak taska mm -hmm. okey dan ada juga garis panduan yang dikeluarkan oleh Jabatan Kebajikan okey JKM mm -hmm. okey yang mana perlu diikuti oleh pihak-pihak taska dan terakhir sekali bila kita dah comply dengan semua ni perundangan yang ada garis panduan yang ada dan barulah mungkin ya kita boleh mencapai peruntukan yang seperti diaturkan oleh Akta Kanak-kanak 2001 ni Okey, kenapa? Hmm. Adalah akta kanak-kanak 2001 ni dia mementingkan uh, orang kata keselamatan, kesejahteraan kanak-kanak. Okey, supaya kanak-kanak tidak dianiaya. Uh, seperti sekarang ni kan di Generalia banyak kes-kes yang uh, orang kata penderaan kanak-kanak di pusat asuhan. Yeah. Okay, yang paling menyedihkan lagi tu bila ada kes-kes kematian. Okay, yang terkini uh, pada awal Januari kita dikejutkanlah dengan uh, kes bayi 4 bulan tu yang mana meninggal di pusat asuhan dan masih lagi dalam penyiasatan lah yang mana pusat asuhan itu uh, apa tu dikenakan uh, uh, buat masa ni di disiasat di bawah section 31 takkan anak-anak okey jadi um, Begitulah aa, maknanya pihak ibu bapa dan taska perlu syakna dengan undang-undang perundangan yang ada yang menyelia taska ini sendiri mm -hmm. dan barulah langkah yang lebih proaktif boleh diambil oleh taska di ibu bapa. Okey contoh yang pertama langkah-langkah oleh pihak aa, pengusaha taska sendiri. Mm -hmm. Pertama sekali mesti dia mesti berdaftar. Mhm. Mm Okey. jadi mengikut section 4 Akta taska 1984 dia kata semua taska wajib didaftarkan dengan pihak berkuasa kalau tidak berdaftar ia merupakan satu kesalahan okey itu dalam akta uh, apa dalam akta taska itu sendirilah yang mana hukuman dia boleh tahan juga di jenayah hmm. okey yang mana hukuman dia untuk kali pertama kalau dapati mengoperasikan usaha taska dengan secara tidak sah okey uh, dia boleh didenda RM10000 okey ataupun dipenjara tidak lebih 2 tahun tapi kalau diulang lagi kesalahan seterusnya okey dia boleh uh, didenda uh, tidak melebihi RM20000 pula hmm. okey dan yang dia kenakan tindakan tu uh, adakah pengusaha taska itu ataupun kalau yang melakukan ataupun yang bersalah tu adalah pekerja yang bekerja di bawah taska itu? Uh, ini sebab soal pendaftaran, Nijin Nadia. So, pendaftaran uh, pengusaha taskar. Mm -hmm. Okey, bila dia mengoperasikan dengan tidak sah lah. Mm -hmm. Okey, uh, and then yang keduanya, uh, langkah yang boleh diambil oleh pengusaha taska dia perlu pastikanlah tenaga kerja yang diambil itu mestilah berkelayakan. Mm -hmm. Okey, uh, contohnya, uh, paling asas latihan asas perlu ada, iaitu seperti yang disediakan oleh JKM, uh, kursus asuhan dan didikan awal kanak-kanak permata. Uh, so, itu antara requirements yang jiplah di yang dimiliki oleh uh, tenaga kerja yang diambil oleh uh, pengusaha taska. Mm -hmm. Okey. And then um, selain daripada itu uh, pihak taska juga perlulah mengkaji sedikit latar belakang sebab uh, pekerja ni tenaga pekerja ni yang akan menjaga kanak-kanak tadi. Okey, uh, dia punya latar belakang, dia punya kesihatan terutamanya kesihatan mental perlulah dikaji dengan lebih mendalam ya. Mm -hmm. Dijenadi sebab uh, dia boleh mempengaruhi prestasi kerja dan juga keselamatan anak, -anak ni. Okey dia oleh kalau leksa kita tak uh, mengkaji betul-betul uh, tahap kesihatannya uh, nanti takut nanti bolehlah terjadinya kesalahan yang dibuat atas kanak-kanak tadi ok mm -hmm. uh. Alright. Jadi yang seterusnya uh, langkah yang diambil dambil TASKA ialah menjaga aspek keselamatan dan kebersihan. Rasanya ini memang umumlah yeah. yang mana uh, mana mana kita nak jaga kanak-kanak mesti pastikan bersih. Betul. Okay, itu adalah paling utama sebab kanak-kanak ni uh, sangat sensitif kan? Mudah dijangkiti. Uh, mudah dijangkiti dan sebagainya. Okay, seterusnya langkah-langkah oleh ibu bapa. Uh -huh. Okay, ibu bapa ni again dia perlu menyokong pula yang eh, tadi taska dia berdaftar dan ibu bapa juga memastikan taska tu berdaftar mm, okay, kena semak dulu uh, kan kena semak dulu, mm. dulu kat mana nak semak uh, bolehlah lah mel uh, melawati laman sesawang uh, kementerian kebajikan masyarakat kan uh, dekat situ ada nanti option-option yang boleh dilihat okey mm kemudian uh, melakukan pemeriksaan berkala. Okey daripada sebelum kita nak hantar kanak-kanak tersebut sehinggalah kita dah hantar anak-anak di pusat taska, kita selalulah datang. Mm -hmm. Okey, kita uh, sebagai seorang ibu bapa kita perlu ada rasa um, uh, risau, concern. Okey, jadi kita tak salah untuk kita adakan lawatan berkala just mm -hmm. uh, untuk memastikan anak kita selamat. Mm -hmm. Okey dan um, gembira lah berada di taska tersebut kan hmm kita hantar anak kita pagi tu a mm -hmm. uh, tapi kita tak bagi tahu lah yang kita pun kita cuti ke apa ke kan uh, kita surprise hantar. visit lah uh, ni surprise mm -hmm. visit tengok mm -hmm. macam mana mm -hmm. baru kita rasa tenang sikit kan betul uh -huh. okey uh, and then kita sebagai ibu bapa ni kenalah sentiasa berkomunikasi dengan pengusaha taska mm -hmm. okey uh, tapi of course kena ada mm -hmm. dia punya limitasilah jangan sampai mengganggu 24 jam kejap-kejap uh, bagi tahu anak saya hmm. okey ke anak saya dah. Uh, apa anak... uh, ah, tadi dia, dia... batuk dah bagi makan ubat ke uh, Anak bubur dah pagi tadi terima makan ke Allahu Akbar hmm, betul dia kena dia kena ada hadnya lah yeah. uh, tapi dalam masa yang sama uh, kita harus ada komunikasi yang baik lah dengan mm -hmm. mereka sebab uh, bila ada komunikasi baik dengan pihak taska ni mudah untuk kita uh, ambil tahu dan follow up lah tentang anak kita dengan pihak taska mm -hmm. okey uh, pihak taska pun adalah manusia ya yeah? yeah. okey mana kita perlu ada satu hubungan yang baik okey mm -hmm. uh, kelembutan dan uh, concern mm -hmm. okay Alright uh, jadi yang seterusnya kita uh, berehat dulu uh, ni oh, uh, puan okay. kita berehat seketika mm -mm. Uh, sebab nanti uh, kita akan sambung kembali selepas ni mm, uh, bagi ruang bernafas <laughs> <laughs> lepas tu nanti kita sambung perbincangan kita dengarkan seketika ayah ibu anak untuk anda daripada Baji terus dengarkan alfa di aspirasi nasional alfa